Hari ini kita akan bincang tutorial 10. Seperti biasa, saya akan keluar daripada chat ni. So, kalau kamu ada soalan, post saja di chat ni. Dan nanti saya akan come back untuk jawab setiap satu selepas saya bincang satu soalan lah. Okay, boleh kan? Now, saya harap kamu sudah buat chapter 10 kamu sebelum masuk di dalam kelas ni. Sebab kalau saya seorang saja yang fahamkan untuk kamu, nanti kamu lost pula. Okay? So sebelum kita start dengan soalan, saya akan bincang 4 soalan terawal hari ini sebenarnya. So sebelum kita bincang, saya bagi sedikit ringkasan untuk chapter ini terlebih dahulu. Okay. Chapter ini adalah electrostatic energy. Chapter 9 minggu lalu adalah electrostatic forces. So dia adalah 2 chapter berbeza tapi saling berkait antara satu sama lain. Now, di dalam electrostatic energy, saya ada 3 main topik yang saya listkan daripada kamu punya lecture note. So, first and foremost, kamu ada kerja, work. So, dalam electrostatic energy, saya banyak perlu tahu tentang kerja sebab saya mengangkut satu ataupun saya bergerak. Oh, kita tunggu sekejap ah. Ada beberapa orang lagi masuk. Okey. Hai yang baru masuk. So, saya sudah mula. Kita akan bincang terus. So, saya sambung. So, kerana di dalam electrostatic energy, topik ini kamu banyak menggerakkan charge daripada satu poin kepada satu poin yang lain. So, kalau saya daripada poin A ke poin B, saya bergerak daripada poin A ke poin B, so sepatutnya saya punya charge itu yang bergerak tadi akan melakukan kerja. So kerja di sini dalam konteks electrostatic energy, W saya dicari menggunakan rumus this one. Okay? So siapa lagi yang baru masuk nih? Okay. Now, so Q ini adalah charge. Berapa banyak charge yang kamu miliki, yang kamu gerakkan daripada point A ke point B. E ini adalah electric field. Saya perlu tahu, saya punya charge ini bergerak di dalam satu ruang yang ada electric field. Dan D ini adalah jarak daripada satu point kepada satu point. Okey, rumus ini adalah sama dengan, kalau kamu masih ingat, rumus untuk kerja adalah negatif F didarab dengan delta X. So, rumus ini sebenarnya datang daripada derivations ini. Derivations ini ada di dalam slide kamu, so saya tidak akan tulis kembali lah dalam ringkasan saya. Okay? Dan SI unit untuk ini juga sama dengan kerja biasa, yaitu Joule. Right, so itu adalah subtopik pertama untuk electrostatic energy. Subtopik kedua, yaitu work potentials. Okay? Now, potentials ini bercerita tentang kamu punya voltage, V. So, ini adalah kaitan dia dengan kamu punya W juga dekat sebenarnya. So, derivations datang daripada work saya ini, pergi kepada work potential saya, juga ada di dalam slide kamu. Jadi, saya tidak akan bincang. Tapi, saya bagi kamu ringkasan equations dia, which is yang selalu saya akan gunakan equations adalah this one. So, electric work potentials ini adalah equal to electric field didarab dengan jarak. So jarak ini sama dengan Nina. Ini jarak di antara point A ke point B. Kalau saya punya Q itu bergerak daripada point A ke point B, itu adalah jarak saya. Okay? Dan unit untuk work potentials adalah Newton per Coulomb atau sometimes volt per meter. Dua-dua betul. Okay? Now, itu adalah subtopik kedua untuk chapter ini. Subtopik terakhir untuk chapter ini adalah capacitor. Now, capacitor, kalau kamu perasan mengambil subtopik yang besar, lebih kurang 50% kamu punya subtopik di dalam electrostatic energy adalah capacitor. So, tolong pay attention lah tentang capacitor. Okay? So, capacitor, kamu tahu fungsi dia, ini adalah nama alat tersebut. So, nama alat dia adalah capacitors. Fungsi dia adalah untuk store energy, ini kamu memang tahu, dan fungsi itu juga saya namakan sebagai capacitance. Okay, ini nama dia, nama fungsi of the capacitors, right?
Saya punya simbol selalu ditulis sebagai C dan unit untuk capacitance adalah farad. Ini antara benda-benda yang kamu perlu tahulah. Sama macam resistor. So resistor pasangan dia adalah resistance dan pasangan dia lagi adalah ohm. So sama juga dengan capacitors. Capacitors adalah pasangan dia capacitance dan pasangan unit dia adalah farad. Right. C saya boleh cari dengan menggunakan rumus ini. Q dibahagi dengan delta V. So Q ini adalah charge, berapa nilai charge yang diberi untuk kamu. Delta V ini adalah work potential yang Nina. So unit saya di sini akan automatically coulomb per voltage. Okay, voltan. Kapasitor juga kamu perlu tahu sifat dia. Kalau saya bongkar satu kapasitor itu, kapasitor sebenarnya terdiri daripada dua plate yang berdekatan antara satu sama lain. Okay? So setiap plate ini dia ada area dia masing-masing. So area untuk ini selalunya akan sama dengan area untuk ini. Dia tidak boleh satu besar, satu lagi kecil, tidak boleh. Okay? Kapasitor dia punya sifat dia mesti sama. Dua plate ini dijarakkan dengan satu yang dipanggil sebagai D. Kemudian untuk cari nilai capacitance for this type of capacitors, which is ini dipanggil sebagai parallel plate capacitor. Saya punya C boleh dicari menggunakan epsilon naught didarab dengan area didarab dengan D. So this one adalah constant, nilai dia adalah 8.85 kuasa negatif 12. Okay? Nilai ini adalah constant. So tolong tahulah nilai ini. Kemudian di dalam kapasitor juga kamu perlu tahu dua perkara. Ini paling penting. Dia adalah kawan kepada resistor juga. Saya perlu tahu saya punya kapasitor di dalam series dan juga di dalam paralel. So apa yang saya perlu tahu pada setiap sambungan ini, saya perlu tahu apa terjadi sama V saya di sini dan apa terjadi pada Q saya di sini serta apa terjadi sama C equivalent saya di sini. Okay? So sama juga dengan paralel, saya perlu tahu tiga benda ni kalau saya punya kapasitor disambung secara sesiri dan disambung secara paralel. Last but not least for kapasitor adalah energi. So energi di dalam kapasitor ini yang paling penting juga. Saya punya rumus satu saja sebenarnya sebab dalam ini energi saya adalah potential energy dan rumus saya adalah half C delta V square. Okay, ini adalah rumus saya punya kapasitor. Okay, so itu adalah ringkasan untuk electrostatic energy. Ada soalan setakat ini? Okay, tiada kan? So boleh saya teruskan dengan soalan pertama yang saya akan bincangkan. Macam saya sebut tadi awal, saya hanya akan bincangkan 4 soalan. 4 soalan yang saya bincangkan itu adalah 4 soalan pertama di dalam kamu punya tutorials. Saya tidak akan bincang capacitors yang soalan-soalan terakhir di dalam tutorial kamu sebab Madam Nazira sudah sediakan video untuk kamu. So saya harap kamu tengok video dia dan jawab berdasarkan video dia lah. So saya akan bincang hari ini soalan pertama dahulu. Which is soalan pertama adalah this one. Saya harap kamu nampak screen saya. Oops, sorry. Okay, so ini baru masuk ke soalan. Okay, so soalan pertama yang saya akan bincang adalah this one. Saya diberi a point charge di sini, macam dalam gambar aja. Q saya adalah positif 40 micro. So tukarlah siap-siap kepada SI unit. Ingat, sentiasa tukar kepada SI unit sebab kamu punya charge akan diberi nilai yang sangat-sangat kecil. So kami akan selalu menggunakan micro, milli dan sebagainya. So tukar siap-siap kepada SI unit. So this one is supposed to be kuasa negatif 6 coulomb. Charge ini bergerak daripada point A di sini ke point B di sini. Dengan jarak pergerakan itu adalah D sebanyak 0.180 meter, kamu diberi di sini. Kemudian dia bergerak pada satu area yang mempunyai nilai electric field which is equal to 275 Newton per Coulomb. Okay,
So, soalan pertama saya diminta untuk mencari electric force. Saya rasa ini ada kita bincangkan di dalam chapter 9, hubungan di antara electric field dan juga F saya adalah hasil darab di antara Q. So, kalau saya darab E, electric field saya dengan charge, saya akan dapat force. Sebab rumus asal force adalah KQ1Q2 over R12 kuasa 2. Manakala electric field adalah, saya bahagi ini benda dengan satu Q, saya akan dapat electric field. Rumus electric field adalah KQ dibahagi dengan kuasa 2. Okay? So, kalau saya bahagi F ini dibahagi dengan Q, saya dapat electric field. So, saya dapat hubungan ini sebenarnya. So, saya mencari nilai F untuk soalan A. Then, kamu substitute lah. Kamu diberi nilai electric field, which is 275. Kamu diberi juga Q, 40 kuasa negatif 6. Jadi, force kamu sepatutnya adalah 1,12 kuasa negatif 2 Newton. Okay, itu adalah soalan untuk A. Okay, very simple. Now, mungkin ada di antara kamu yang cari nilai force menggunakan Nina. Kamu tidak akan dapat jawapan yang sama kalau kamu mencari menggunakan rumus ni. Okay, so make sure saya cari menggunakan rumus ini. Sebab saya ada electric field saya dan saya ada Q saya. Right, so itu adalah soalan A. Soalan B saya disuruh mencari work done by electric force, W saya. So, untuk cari W, saya tahu hubungan di antara W dengan F adalah F didarab dengan delta X didarab dengan cos theta. Ini adalah rumus general untuk kerja. Kalau kamu masih ingat semester 1 dahulu, W saya adalah hasil darab di antara force dan juga distance. Dan jarak di antara force dan distance itu adalah cos theta. Okay? So, kalau saya perhatikan di sini, F saya tidak masalah sebab saya sudah cari di soalan E. Delta X saya juga diberi kepada saya 0.180 sebab saya punya charge bergerak daripada point A ke point B dengan 0.180 meter. Kemudian, theta saya sekarang, kalau kamu perhatikan, saya punya pergerakan charge adalah daripada point ini ke point ini. Manakala arah electric field, arah distance saya juga adalah di sini. So, jarak di antara dua ini sebenarnya adalah kosong antara satu sama lain. Sebab dia parallel to each ada. So, saya punya rumus sekarang, saya boleh substitute. F saya adalah 1.12 kuasa negatif 2. Delta X saya 0.180. Dan cos dengan kosong. Cos kosong ini kamu akan dapat 1. So, tekan kalkulator untuk dua benda ini, saya akan dapat nilai W saya adalah 1,98 darab 10 kuasa negatif 3 Joule. Ini adalah soalan B. Oke, boleh follow kan setakat ni? Now, saya ke soalan C. Selepas habis soalan pertama ini, baru saya back to the chat untuk tengok soalan kamu. So, soalan C, saya disuruh mencari change in the electrical potential energy. So, saya disuruh mencari benda ala ni. Dan benda ni, kalau kamu masih ingat juga, di dalam chapter work, energy and force sebenarnya, benda ni, hubungan dia dengan kerja adalah this one. Okay? Kalau kamu lupa, boleh recall kembali nota ini, saya juga yang ajar sebenarnya, this chapter. Okay? So, hubungan potential energy dengan saya punya W adalah negatif W sahaja. Tenaga yang saya keluarkan, itulah yang saya guna untuk buat kerja. Itu yang hubungan di antara dua ini adalah delta PE is equal to negative W. So, automatically saya sebenarnya sudah dapat jawapan delta PE. Kerana kerja saya sudah dapat jawapan di B. So, jawapan delta potential energy saya adalah negatif 1.98 kuasa negatif 3 Joule. Okay, boleh? Now, last soalan untuk soalan pertama adalah anda disuruh mencari potential difference between A and B.
So, apa itu potential difference? Potential difference adalah V. Ingat potential difference ini maksud dia adalah voltage. Okay? Tenaga beza, kalau kamu ada bateri kan, bateri saya ada dua terminal, negatif dan positif. Beza potensi, beza voltage di antara positif dan negatif ini, itu yang kita namakan sebagai potential difference. Okay? So, beza kedua-dua ini, sebab ini mempunyai V yang lebih tinggi berbanding V di terminal negatif. So, beza kedua-dua ini, itu yang saya panggil sebagai potential difference. Okay? So, delta V untuk dua poin ini, di poin A dan juga di poin B, saya boleh cari menggunakan V di B saya, sebab final saya adalah B point saya, sebab dia adalah V final minus dengan V initial. So, final saya di poin B dan initial saya di poin A. Now, kedua-dua ini saya boleh cari dengan hubungan dia dengan benda ini ada di dalam slide kamu chapter 10. Hubungan delta V ini dengan potential energy saya sebenarnya adalah hasil bahagi potential energy saya dengan saya punya Q. Kalau saya bahagi ini dengan Q saya sepatutnya akan dapat delta V juga. Okay? So, substitute sekali lagi, negatif 1.98 kuasa negatif 3 Joule. Dibahagi dengan Q yang saya diberi 40 kuasa negatif 6 Coulomb. Saya sepatutnya dapat perbezaan, potential difference saya adalah negatif 49.5 voltage. So, this is the answer for D. Okey, boleh follow saya untuk soalan pertama bagi chapter 10. Ada soalan setakat ni? Miss, kalau soalan 1B itu guna rumus W is equal to QED, boleh juga Miss? Boleh, tiada masalah. Okey? So, kamu tidak akan guna equations yang W is equal to Fx lah. Boleh, tiada masalah. Dua-dua boleh. Sebab sekarang ini, kalau soalan kawan kamu tadi, kalau soalan ini dapat nih, saya guna rumus W is equal to Q didarab dengan E, didarab dengan D juga boleh. Sebab Q kamu ada, E kamu ada, distance pun kamu ada. Kamu sepatutnya akan dapat jawapan yang sama dengan saya juga. Okay? Now, soalan seterusnya. Rosliana, energy is negative work. Sebab negatif itu sebab energy itu digunakan untuk jalan. Begitu kan, Miss? Ya. Kalau kamu masih ingat penjelasan hubungan saya di antara W dan juga potential energy, ini sebenarnya, negatif ini sebenarnya, kamu boleh bawa pergi depan ataupun pergi belakang. Okay? Sama saja. Kerja ini boleh dibuat kerana adanya potential energy. So, saya perlu produce, keluarkan itu potential energy. Hence, negatif saya boleh di depan potential energy juga. Saya perlu produce potential energy, keluarkan potential energy, baru kerja saya boleh lakukan. Ataupun, saya kena keluarkan kerja dahulu, and then baru potential energy saya wujud. Kedua-duanya boleh. So, W saya equal to PE, negatif itu boleh di hadapan W, boleh juga di hadapan potential energy. Yang penting salah satu mesti ada simbol negatif. Okey, menjawab soalan Rosliana. Rafiq tadi saya sudah jawabkan. Ada soalan lain lagi untuk soalan ini. Ini very simple punya topik, subtopik sebenarnya yang awal-awal topik ini. Okey? So, okay, boleh. Now, sekarang saya teruskan dengan soalan kedua yang saya akan bincang. So, soalan kedua yang saya bincang juga soalan kedua di dalam kamu punya tutorial. Soalan kedua, kamu ada komponen A, B, dan C. Saya tidak akan jawab C ya, sebab ini kamu boleh cari sendiri. Ini lebih kepada fakta. So, tolong cari sendirilah jawapan C. Tapi saya akan tunjukkan macam mana cari A dan B. Okay. Soalan ini, kamu ada 3 identical Q. Charge di sini. Maksud dia, bila dia sebut identical ini, nilai Q kamu di pertama, di kedua, dan di ketiga sama. Kalau contohnya di Q kamu ada 1 Coulomb, di kedua ini pun 1 Coulomb, di ketiga pun 1 Coulomb. Okay? Kalau kamu ada soalan, nanti saya akan tengok balik soalan kamu. Now, satu lagi, bila dia sebut identical ini, maksud dia, charge dia sama. So, di sini dia sudah tunjukkan, ketiga-tiganya positif lah. Dia diloket antara 3 benda ini, kemudian
jarak setiap satu charge ini ke pusat saya punya segitiga sekarang dipanggil sebagai A. So, daripada Q ini ke sini pun A, daripada sini ke sini pun A. So, soalan pertama, saya diminta untuk menunjukkan bahawa electric field saya di center ini, so electric field saya di sini equal to 0. So, apa yang penting pertama sekali kamu keluarkan untuk soalan A sebenarnya adalah free body diagram kamu duluan. Okay? So, free body diagram saya jadikan saya punya center ini sekarang sebagai saya punya 0, 0 axis. So, di sini saya ada X axis dan di atas ini saya ada Y axis. Okay? So, sekarang saya cerakinkan. Kalau kamu perasan Q saya yang let's say saya panggil ini pertama, ini kedua, ini ketiga. Q saya yang pertama ini di atas C ini. Tapi electric field of this Q1 sebenarnya turun ke bawah. Okay? So, sekali lagi, tunggu sekejap. Saya rasa saya ada silap sini. Okay. Sekali lagi ya, saya ulang. Q pertama saya, electric field saya di sini adalah ke arah atas, bukan ke bawah, ke arah atas. So, kalau ini saya sebut sebagai E1, ini saya panggil sebagai E1 lah. Okay? Now, and then, kalau kamu perasan juga, Q2 saya berada di tengah-tengah nih, sini. So, Q2 saya berada di sini. So, electric field saya ini boleh dipisahkan kepada X-axis, Y-axis dan juga X-axis. Di X-axis, kalau contohnya theta itu berada di sini, di X-axis saya, electric field untuk yang kedua ini, boleh ditulis sebagai E sin theta. Now, E di sini sama nilai dia dengan E di sini. Kenapa? Sebab nilai Q saya di sini dengan di sini sama. Jadi E di sini pun saya boleh panggil sebagai E1. Sekali lagi. Oke, boleh follow setakat ini. Kemudian, kalau di X-axis saya sudah ada E sin theta, ini tadi dia tidak akan berlaku without Y theta, ini benda. So, electric field saya di tengah-tengah ini dia kena ada X-axis dan juga Y-axis. So, di Y-axis saya ada E1 cos theta. Oke, setakat ini boleh follow kan? Kemudian, saya tarik Q ketiga ini. Q ketiga ini dia punya kedudukan berada di sini. Sini. So, Q ketiga saya berada di sini. Ini Q ketiga saya. Theta dia dengan saya punya X-axis adalah this one di antara X-axis. So, ini sekali lagi electric field untuk Q3 juga boleh dicerahkinkan kepada X-axis dan juga Y-axis. So, kalau saya bawa dia pergi X-axis, saya juga akan dapat dia E sin theta. Now, E saya di sini sekali lagi sama nilai dia dengan E di sini dan sama nilai dia dengan E di sini. So, ini juga boleh dipanggil sebagai E1. Sekali lagi, kenapa saya boleh samakan E1 saya di sini, di poin ini dan di poin ini? Sebab tiga-tiga charge ini mempunyai nilai yang sama, mempunyai kedudukan yang sama, dan mempunyai sifat positif yang sama. Okay? Dan E1 sin theta ini juga yang di sini, area ini, juga ada nilai di Y-axis saya. So, di Y-axis saya dia adalah E1 cos theta. So, kalau saya lukis balik, everything saya punya free body diagram sekarang, supaya nampak lebih jelas. Saya punya X-axis ada dua benda. Satu adalah E1 sin theta. Satu lagi di sebelah E1 sin theta juga. Tapi berbeza arah. Satu sebelah sini, satu sebelah sini. Di Y-axis saya ada satu di atas E1. Satu lagi di bawah adalah E1 cos theta dan E1 cos theta. Oke, di bawah ini ada dua E1 cos theta, di atas ada E1, di tepi ini ada E1 sin theta, dan di sebelah sini ada E1 sin theta. Dan kalau berdasarkan ini sekarang sebenarnya, kalau saya tambah everything pun saya boleh nampak dia equal to 0 sudah. So, sekali lagi saya apply teorem Pythagoras punya equation. So, penjumlahan of the electric field sepatutnya adalah penjumlahan electric field di X-axis kuasa 2
tambah dengan penjumlahan electric field dy exist kuasa 2 punca kuasa 2. Ini adalah rumus utama saya. So, saya kena cari penjumlahan electric field dx exist terlebih dahulu. Dalam kes ini, saya ada dua nilai electric field dx exist yang sama nilai, tapi berbeza arah. Jadi kalau saya tulis dia kan, dia tetap akan jadi equal to 0. Sebab E sin theta minus with E1 sin theta. Kenapa saya minus? Sebab dia berbeza arah. So, ini dengan ini akan cancel, then dia akan equal to 0. So, this one adalah E dx exist. Kemudian, dy exist saya ada 3 benda berbeza. So, penjumlahan electric field dy exist adalah sama juga dengan E1 cos theta plus with E1 cos theta. Ini dua benda berada di arah yang sama. So, saya boleh jumlahkan, tambah sekaligus. Tapi benda ini berbeza arah. So, minus dengan E1. Okey, dalam kes ini, sekali lagi saya bagi lihat daripada gambar raja ni nah. Electric field yang ada di Q1 saya, ini saya panggil sebagai Q1 tadi, sama juga dengan electric field di Q2 saya, sama juga dengan electric field di Q3 saya. Now, electric field di Q2 saya boleh dibahagikan kepada X axis dan juga Y axis. Hasil tambah Y dan juga X axis ini adalah electric field di Q2 saya. Di mana electric field di Q2 ini sama dengan electric field di sini di atas. Okay? Now, sama juga dengan di Q3 saya. Electric field Q3 saya adalah hasil tambah daripada resultant of the X axis dan juga Y axis. Electric field di sini tidak akan wujud without the X axis dan juga Y axis. Okay? So, bila saya tambah yang di X axis dan juga di Y axis, dia jadilah E di Q3. Dan E di Q3 ini juga sama dengan E di Q1. Okay? Now, bila saya turun kembali di free body diagram saya di sini, saya boleh katakan E1 cos theta di sini, saya ganti saya punya warna ink dahulu supaya kamu boleh nampak. Okay. E1 saya di pertama ini tambah dengan yang kedua ini, boleh tidak saya cakap dia sama juga dengan E1 saya di atas? Boleh kan? Sebab ini dua adalah hasil tambah di antara yang tengah-tengah ini tadi dengan yang tengah-tengah ini tadi. Saya tambah dua benda itu, gabung dia menjadi satu, saya tetap akan dapat E1. Okay? Satu nilai, which is E1. So, by logic, kalau ini ditambah ini sekalipun, nilai dia tetap akan sama dengan E1. Which is, this E1, kalau minus lagi dengan E1 ini, akan saya dapat equal to 0. Okay? Boleh? Now, so, sekarang saya selesaikan untuk part ini. So, this one is 0, this one is 0, tambah kedua-dua pun, saya tetap akan dapat 0. So, terbuktilah sudah electric field saya untuk gambar raja ini sekarang adalah equal to 0. Okay? So, saya sudah buktikan melalui all the step, electric field saya apabila saya berada sini tengah-tengah, sepatutnya equal to 0. So, itu adalah jawapan untuk A. Okey. Saya teruskan dahulu, baru saya tengok soalan kamu. Soalan kedua, dia adalah find symbolic expressions for the electric potential. Electric potential tadi adalah V. Okay? So, untuk cari nilai V bagi ketiga-tiga ini, saya perlu tambah ke semuanya. Saya tulis di sini. Okay, saya padam ini dahulu. So that saya ada ruang untuk menulis. Okay. So, soalan B saya buat di sini. Oops, sorry. So, soalan B, saya disuruh mencari atau menulis expressions of the V, potential difference, untuk ketiga-tiganya. So, untuk mencari V untuk ketiga-tiga, dia adalah jumlah V kesemuanya sahaja sebenarnya. Saya tambah ketiga-tiga sahaja. So, V punya rumus adalah hasil darab
Sebelum itu, hasil untuk mencari potential energy, potential difference V, rumus dia adalah K didarab dengan Q didarab dengan R. Now, dalam case ini, contoh saya melihat Q1 saya. So, Q saya adalah Q1, and then jarak saya daripada Q1 itu ke center dipanggil sebagai A. Okay? So, sama juga di 2 saya, jarak saya daripada 2 ke center adalah A. Sama juga di 3 saya, jarak saya daripada yang number 3, Q3 itu ke tengah-tengah adalah A. So, kalau saya tambah everything, sebab ini adalah penjumlahan, so dia sepatutnya adalah V1 plus V2 plus V3. Dan V1 saya adalah KQ dibahagi dengan R. Saya tidak akan simbolkan Q sebagai Q1. Sebab kenapa? Nilai dia sebenarnya sama saja. Saya sengaja panggil dia Q1, Q2, Q3 supaya saya boleh bezakan lokasi dia sahaja sebenarnya. Tapi kalau ikutkan, Q dia adalah nilai yang sama. Jadi saya tidak boleh bezakan dia Q1, Q2, Q3 itu mengikut nilai. Okay? Then di V2, KQ dibahagi lagi dengan R, tambah lagi KQ dibahagi dengan R. R dalam case ini adalah A, distance A. So, substitute lah A di depan ini. Okay? So, kalau saya tambah 3-3 ini, saya sepatutnya akan dapat satu expression yang pendek, di mana dia adalah 3KQ dibahagi dengan A. So, ini adalah expressions penjumlahan potential difference saya apabila saya menjadikan center ini sebagai rujukan saya. So, itu adalah jawapan untuk B. Oke, saya sekali lagi, saya tidak akan bagi jawapan untuk C, kamu boleh cari sendiri. So, apa soalan kamu setakat ini? Oh, right. Hikmah yang baru masuk tadi, saya sudah berada di soalan kedua. Oke, untuk E, kenapa I cos theta tak tambah saja dengan untuk jadi I1, Miss? Mana satu? Tedious, saya tidak paham soalan kamu. Maksud kamu tadi saya tambah. Ini yang saya paham daripada soalan tedious tadi ya. So, this one tadi adalah. Oke, saya tidak akan fokus kepada ini. Saya fokus di y-axis saya saja. Di y-axis saya adalah I1 cos theta, I1 cos theta. Tolong betulkan saya, tedious kalau saya jawab soalan yang salah. Setakat yang saya paham, soalan kamu adalah kenapa saya tidak tambah I1 sin theta di sini dengan I1 cos theta saya di sini untuk dapat I1 kan? Begitu kan soalan kamu? Poin saya tadi, explanation saya tadi adalah sebab saya sekarang berada di y-axis. Oke, di y-axis saya dalam free body diagram saya ini sekarang. Oke, di y-axis saya dalam free body diagram saya sekarang, saya ada 3 ini saja electric field, ini 3. Oke, so di atas saya, which is arah atas y-axis saya ada satu I1. Arah bawah x-axis saya, y-axis saya adalah I1 cos theta dengan I1 cos theta. Saya ada double I1 cos theta. So, kalau saya tulis di sini, saya akan dapat I1 cos theta plus I1 cos theta minus dengan I1. Oke, setakat ini boleh faham kan? Kenapa saya minus dengan I1 di bahagian ini? Sebab arah ini dua adalah berbeza. Ini turun ke bawah, yang ini naik ke atas. So, I1 ini saya akan minus. Kalau kamu mau I1 itu di depan, ini yang akan jadi minus pun tiada masalah. Okay? Dua-dua betul. Okay? Apa yang saya maksudkan tadi, let's say saya mau tulis I1 minus dengan I1 cos theta plus I1 cos theta. Ini juga betul. Ini pun betul, ini pun betul. Apa yang saya mau terangkan tadi adalah berdasarkan kita punya pemahaman daripada this one, gambar ini, saya kena padam balik. Okay. Berdasarkan saya punya gambar ini, sebenarnya nilai I di sini, nilai I di sini, dan nilai I di sini semua sama. Due to the value of Q dia sama. Dan jarak saya juga sama. So, nilai electric field sebenarnya
di setiap charge ini sama saja sebenarnya. Tapi sebab saya panggil ini sekali lagi sebagai 1, ini 2, ini 3. Saya panggil dia based on location, bukan kerana nilai dia. Oke, tapi kalau saya jadikan ini sebagai saya punya 0, 0 axis, ini saya punya x axis, ini saya punya y axis, saya dapati E1 saya, electric field saya due to Q1 berada betul-betul di y axis. Tapi yang ini, Q2 saya, dia berada di antara x dan y axis saya. So, electric field, saya boleh katakan, saya pisahkan, ini ya, saya pisahkan bawa pergi sini di sebelah. Okay? So, this one adalah saya punya Q2 tadi. Now, electric field due to Q2 adalah hasil tambah kerana saya punya E sin theta di sini dan juga E cos theta saya di sini. Betul kan? Kalau saya tambah dua benda ini menggunakan teorem Pythagoras, of course, saya dapat resultant di sini. Dan resultant itu juga equal to E. Oke, boleh setakat ni. So, E ini sama juga dengan E yang ini. Oke, saya tidak akan terangkan yang di tria sebab konsep dia sama. Jadi, kalau saya turun kembali, Oke, kalau saya turun kembali di sini, saya padam dahulu. Saya punya E1 cos theta di sini datang daripada electric field saya di sini. Pergi di sini. Then E1, another E1 cos theta saya datang daripada electric field saya di sini, pergi di sini. Oke, boleh? Dan kalau saya tambah dua benda ini, kerana by logic, sebab ini adalah benda yang sama, so E1 ini dengan E1 ini sebenarnya adalah nilai yang sama. Oke, nilai dia dibahagi dua E1 ini sahaja. So kalau saya tambah kedua-dua ini, saya akan dapat satu nilai yang sama, which is E1 ini. Dan E1 itu sama juga dengan nilai ini. Oke, so itu yang saya boleh, this one, saya boleh simpulkan bahawa kedua-dua hasil tambah ini samalah juga dengan nilai dia dengan E1. So E1 ini, yang hasil tambah di antara dua ini, minus dengan E1 yang datang daripada atas ini, dia akan equal to 0. So itu yang saya dapat equal to 0 untuk penjumlahan Y. Oke, menjawab soalan tedious, saya harap menjawab soalan. Alright. Ada siapa-siapa lagi yang tidak faham untuk part ini? Jangan risau untuk soalan ini ya, sebenarnya agak possibility untuk kamu jumpa di Dewan Exam adalah rendah. Tapi saya tidak cakap kamu tidak akan jumpa. Nanti tiba-tiba Madam Zazira mau keluarkan dia di soalan structure. So tolong study jugalah benda ni. Okay? So ada soalan setakat ini selain daripada tedious punya soalan. Tiada kan? So saya sambung untuk soalan seterusnya. Soalan seterusnya yang saya mau bincang adalah soalan nombor 4 di dalam tutorial kamu. So dalam soalan nombor 4, saya diberi charge satu alpha partikel. So ini adalah Q saya. Nilai dia adalah 3.2 kuasa negatif 19 coulomb. Dia digerakkan daripada satu poin ke satu poin. So kalau poin itu saya panggil poin A di sini. Ini adalah poin A dan ini adalah poin B. Dia beritahu potential energy ataupun electrical potential saya dA adalah nilai dia 3.6. So V saya dA adalah 3.6 kuasa 3 joule per coulomb. Kemudian V saya di B juga diberi Nina 5.8 kuasa 3 joule per coulomb. So saya ada satu charge di sini. So positif Q saya nilai dia adalah 3.2. Dia bergerak daripada poin ini ke poin ini. So soalan dia adalah kamu disuruh mencari work done by the electric field in electron volts. Ini penting. Tolong highlight ini ya. Okay.
So, sepatutnya kalau saya guna rumus ini, W is equal to negative Q didarab dengan delta V, jawapan akhir saya di dalam joule. So, saya diminta untuk mencari nilai di dalam elektron volt, kamu kena tukar kepada elektron volt. So, saya perlu tahu 1 electron volt equal to how many joules. Okay? So, kita selesaikan yang ini dahulu. Ini supposed to be tiada masalah sebab direct masuk sahaja. So, negatif Q kamu ada, ingat dia adalah negatif Q. Dia mesti negatif di depan. Okay? Sebab ini adalah potential energy. Ini dua adalah potential energy. So, hubungan kerja dengan potential energy, negatif itu mesti ada salah satu di hadapan. So, dalam case ini, negatif saya simpan di potential energy. Okay? So, itu yang negatif kamu follow di sini. So, Q saya ada 3.2 darab 10 kuasa 19 coulomb. Ini adalah delta. So, bila saya sebut tentang delta, dia bercerita tentang V final minus V initial. So, V final saya di sini adalah VB, minus dengan initial saya adalah VA. Jadi, substitute lah nilai VB dengan VA. Saya sepatutnya akan dapat kerja saya. Saya tidak akan substitute dalam discussion ni. Saya rasa kamu boleh substitute sendiri. So, saya terus akan dapat negatif 7,04 darab 10 kuasa negatif 16 joule. Okay. Hasil minus ini 2, saya akan dapat 2,200. Now, sekarang jawapan saya di dalam joule. Saya kena tukar kepada elektron volt. So, masih ingatkan, 1 electron volt equal to 1.6 to the power of negative 19 joule. Okay. So, untuk dapatkan ini di dalam elektron volt, bahagilah nilai ini dengan this one. So, saya akan dapat kerja saya di dalam elektron volt equal to negative 4,400 elektron volt. Ini adalah jawapan akhir saya. Oke, contohnya saya diberi 3 markah untuk ini. Dan kamu tidak habis sampai di sini jawaban kamu. Kamu akan diberi 2 markah sahaja. So, 1 untuk rumus di sini, 1 lagi untuk penyelesaian. Sebab markah terakhir kamu adalah di penggantian di sini, penukaran unit. Okay? So, kalau kamu berhenti sampai di sini sahaja, tadi tidak sampai di sini, sebab kehendak soalan adalah mencari di dalam elektron volt, so kamu dapat 2 markah sahajalah. Okay? So, itu adalah soalan keempat. Ada soalan untuk ini. Ini sangat senang. Very direct to the point sahaja sebenarnya. Rosliana punya soalan, electric potential itu sama dengan energi kami? Tidak sama. Okay? Tidak sama Rosliana. Unit electric potential energy adalah joule per coulomb. Okay? So, energi punya unit adalah joule sahaja. So, benda dua ini tidak sama. Right. Menjawab soalan kan, Rosliana? Sama dengan energi atau sama dengan work? Electric potential juga tidak sama dengan kerja. W itu adalah sama dengan energi. Kalau saya mau katakan W equal to energy, ya, dia 2 benda itu sama. Itu yang saya boleh samakan W dengan potential energy. Oke, boleh? Ada soalan lain. Ingat, kamu ada a few terms yang kamu kena tahu. 1, potential energy. Ini juga dipanggil sebagai electric potential. Ini nama penuh dia adalah electric potential energy. Ini nama dia adalah work. Dua-dua ini mempunyai unit yang sama, joule dan joule. Itu yang saya akan boleh samakan 2 benda ini. Tapi bila saya sebut ini, electric potential difference, ini adalah term yang berbeza dengan 2 benda ini. So, electric potential difference tidak sama dengan ini, tidak sama juga dengan ini. Sebab ini, simbol dia adalah V. V besar saja. Dan unit dia adalah voltan. Oke, menjawab soalan Rosliana. Ada soalan lain lagi untuk part ini? Oke, kalau tiada soalan, saya teruskan dengan last soalan yang saya mau bincangkan, which is capacitor.
Okay, soalan ini tiada video, itu yang saya decide untuk bincangkan untuk hari ini. So, dalam case ini adalah case parallel plate capacitor. Parallel plate capacitor, kalau kamu pernah tengok capacitor sebenarnya, memang pernah tengok capacitor. Kalau kamu gunakan ini di dalam kamu punya eksperimen sebenarnya. Kalau kamu masih ingat, dalam satu eksperimen kamu punya capacitor, dia letak benda ni. Ni. So, di dalam ini kalau kamu perasan, dia ada 2 plate. Mesti kamu tidak pernah tengok ni kan? Dia ada 2 plate. Ini plate disambung di sini, plate ini disambung di sini. Ini yang kamu cucuk masuk di dalam kamu punya breadboard. Okay? So, ini yang very modern punya capacitor lah. Kalau yang lama punya capacitor yang lama kamu nampak macam ni saja, silinder saja sebenarnya. Kamu tidak nampak apa-apa di dalam. Okay? Sometimes capacitor juga dia macam ni saja. Dia square macam ni, and then ada tangkai begitu. So, parallel plate capacitor ini maksud dia, capacitor ini dibina oleh 2 paralel. So, kalau itu paralel, saya besarkan dan keluarkan, dia macam ni. Satu dia macam ni, dan satu lagi di sebelah dia adalah plate yang sama. Dia adalah plate yang sama, digandingkan dekat antara satu sama lain dengan jarak 2 benda ini, itu yang kita panggil sebagai D. So ini kalau saya pandang dari depan, dia macam ni saja sebenarnya. 2 plate yang begini saja. Okay? So ini yang berfungsi sebagai storage kamu punya Q, charge storage kamu. Now, so dalam case ini, saya diberi parallel plate of the capacitor dengan area of each equal to 0.2 meter square. So, area di sini sama dengan area di sini. Tidak mungkin area sebelah ini kecil, di sebelah ini besar. Tidak mungkin. Itu bukan capacitor, itu maksud dia. Okay? Itu mungkin diode sudah itu. Now, and then, kamu juga diberi separation. Separation itu maksud dia D, jarak di antara 2 plate ini. So, D kamu diberi di sini 3 mm, tukar siap-siap, 3 darab 10 kuasa negatif 3 meter. And then, capacitor ini disambung dengan bateri. Bateri kamu nilai dia adalah 6 volt. So, soalan pertama. Saya disuruh mencari capacitance. Okay? 2 benda itu, dia punya terms, capacitor itu nama alat, capacitance itu adalah nama dia punya fungsi. So, untuk mencari capacitance, ini adalah rumus pertama yang kamu nampak untuk capacitor sebenarnya. Dia adalah hasil darab epsilon, didarab dengan area, dibahagi dengan D. So, epsilon saya ini adalah, kalau saya tidak silap, conductivity of electrical. So, nilai dia adalah constant. Nilai dia adalah 8.85 kuasa negatif 12 coulomb square per Newton meter square. Okay, ini ada nilai-nilai constant dia. Jadi, substitute lah. Kamu ada epsilon di sini. Kamu ada area, which is 3 kuasa negatif 3. Juga ada distance, diberi untuk kamu. Area kamu 0.2, distance kamu 3. So, capacitance kamu sepatutnya akan dapat 5,9 kuasa negatif 10 farad. Okay, unit untuk capacitance adalah farad. Okay, itu adalah soalan A. Kemudian, soalan B, saya disuruh mencari how much charge is stored on the plates. So, saya mencari Q. So, hubungan Q dengan saya punya capacitance adalah hasil darab 2 benda ini. Okay, saya kena darab capacitance saya dengan saya punya voltage, saya dapat saya punya Q, charge. So, substitute lah 5.9 kuasa negatif 10 didarab dengan delta V. Delta V saya di sini, ini yang saya panggil sebagai potential difference tadi. Okay, take nota Rosliana, this is what we call as potential difference. Didarab dengan 6, so saya akan dapat Q saya equal to 3.54 to the power of negative 9 coulomb. So, itu adalah jawapan B.
Now, jawapan C saya disuruh mencari electric field between the plates. So, electric field punya rumus adalah this one. Bahagi dengan D. Electric field adalah hasil bahagi potential difference dibahagi dengan distance. Okay, macam mana saya dapat ini? Dia macam ni. Electric field itu adalah electric field yang berada di tengah-tengah ni. Hasil pergerakan charge daripada terminal ini bawa pergi sebelah, itu yang saya menghasilkan electric field. So, berapa nilai electric field ini bergantung kepada saya punya potential difference di sini. Let's say potential difference saya rendah, so electric field saya di sini juga akan rendah. Okay? Berapa kuatnya saya punya potential difference sini menghantar charge daripada di sini ke point sini, dan begitulah banyak saya punya electric field. So, saya punya electric field dengan potential difference sebenarnya dihubungkan dengan rumus this one. Okay? So, substitute sahaja. Delta V kamu 6, D kamu adalah 3, kuasa negatif 3. So, electric field kamu sepatutnya adalah 2 to the power of 3 volt per meter. Okay? Ini adalah volt, ini adalah meter. Ataupun unit kamu juga boleh Newton per Coulomb. Sama saja. Okay? Now, soalan D kamu disuruh mencari charge density. Saya tidak pasti di chapter mana ini, tapi saya rasa ini sudah kamu belajar juga. So, charge density adalah, simbol dia adalah this one, dan rumus dia adalah hasil bahagi di antara saya punya charge sendiri dengan area. Okay? Kalau tiada diajar dengan kamu di dalam chapter-chapter sebelum ni, so this one saya mau bagi tahu, charge density boleh diukur dengan hasil bahagi Q saya dibahagi dengan area. So, Q saya di sini ada diberi untuk kamu, ataupun kamu sudah cari pun sebenarnya di soalan B. So, substitute 3.54 darab 10 negatif 9. Area saya adalah 0.2. So, sepatutnya density kamu adalah 1.77 to the power of negative 8 Coulomb per meter square. Okey. Boleh? Follow setakat ni. Soalan last saya ditanya tentang fakta. So, without disconnecting the battery, tanpa mematikan saya punya battery ini sekarang, plate saya gerakkan, saya jauhkan. So, maksud dia dua plate ini tadi, sebab dia ada jarak di tengah-tengah kan, saya jarakkan. So, yang satu saya gerak di sini, yang satu saya gerak di sini. So, saya punya D sekarang adalah D baru. So, apa jadi sama previous answer saya? So, kita tengok satu-satu. Kita hanya tengok based on equation sahaja sebenarnya. Okay? So, di soalan pertama, sebab dalam case ini, D saya semakin, dia separate kan? Move apart. So, D saya makin tinggi. So, dalam soalan A, apabila D saya makin tinggi, capacitance saya makin rendah. Assume bahawa area saya masih sama. Memang sama pun sebab dia masih plate yang sama. Okay? So, capacitance saya D akan makin rendah. Decreasing lah di sini. Dan apabila capacitance saya decreasing, ini, apabila C saya turun, untuk soalan B, Q saya juga turun. So, decreasing sekali lagi. So, untuk soalan C pun sama. Kalau kamu lihat, apabila D saya naik, E saya juga akan turun. Electric field saya turun. Dan last sekali, kalau Q saya ini akan, daripada this one, kalau Q saya turun, then density saya juga akan turun. So, kalau kita lihat pattern saya, semuanya akan turun. So, jawapan untuk D, everything adalah decreasing lah. Okay? Decreasing due to the increase of D. Now, ini adalah jawapan untuk soalan terakhir. Okay. So, itu sahaja yang saya akan bincangkan untuk tutorial ini. Bagi soalan kapasitor, saya tidak akan bincangkan sambungan kapasitor sebab Madam Nazira sudah sediakan. Kalau saya tidak silap, 3 video untuk menjawab soalan yang lebih kurang. So, saya tidak akan bincangkan soalan itu.
So, ada soalan setakat ini. Ada soalan? Miss, soalan 3 kita bincang. Soalan 3, apa soalan 3? 1, 2, 3. Apa yang kamu tidak paham di soalan ketiga? Saya sebenarnya ada jawaban di sini. Kamu disuruh mencari, kamu nampakkan screen saya sekarang. Oke. So, soalan ketiga saya adalah soalan ini. Saya tidak akan bawa dia ke Word saya akan bincangkan dengan skema jawapan saya terus. So, soalan ketiga saya, dan saya tidak boleh tulis di atas screen ini. Pen saya hanya berfungsi di Words dan PowerPoint saja. So, kamu tengok saya punya tetikus So, saya harap kamu nampak tetikus saya lah. Now, right, so, soalan ketiga, saya ada 2 charge in figure bla bla bla. Separate by 2 cm. So, SI unit saya adalah 2 times with the negative 2 meter. So, jarak daripada negatif ini ke sini adalah D. Positif ini ke sini ke A itu adalah D. Daripada negatif 15 ke 27 itu pun juga adalah D. So, sama jarak semuanya. And then, soalan A, kamu disuruh mencari electric potential. V kamu bila dia sebut electric potential itu adalah V pada point A. Point A saya sekarang tiada charge. So, saya guna rumus this one. Okay, saya akan gunakan rumus ini di mana dia adalah KQ dibahagi dengan R. Dia adalah penjumlahan KQ dibahagi dengan R. Sekejap, saya screenshot dahulu ini dan kita bincang di Words di sini. Saya hanya bagi what is this? Kind of kamu punya cara untuk menjawab, tapi saya mau kamu selesaikan the rest of it sendiri. Boleh kan, Rosliana? Rosliana begitu tadi kan tanya soalan? Oke. Now, so soalan saya adalah this one sebenarnya. So, soalan A saya disuruh mencari potentials, electric potential. Bila dia sebut sejak electric potential, dia mesti V. So, untuk rumus V saya adalah KQ dibahagi dengan R. Dia tidak kuasa 2A, R saya tidak kuasa 2 di sini. Dia berbeza dengan electric field dan juga electrostatic forces. So, saya disuruh mencari the sum of V di point ini, di mana pada point ini saya tidak ada any charge. So, di point ini saya ada 2 electric field yang charge yang berbeza. So, one from this point, the other one is from this point. So, let's say ini saya panggil sebagai Q1, ini sebagai Q2. So, saya punya V sepatutnya adalah hasil tambah di antara KQ1 dibahagi dengan R, tambah lagi dengan KQ1 dibahagi dengan R. Oke, setakat ini boleh follow. Now, take note, ini bukan modulus. Oke, take note bahwa Q ini tidak modulus. Dia tidak sama dengan electric field ataupun electrostatic forces. Dalam electric field dan electrostatic forces, saya punya Q itu di dalam rumus saya adalah modulus. Dalam case ini, V saya tidak modulus. Now, so, saya substitute setiap nilai, Q1 saya bersifat negatif. K ini adalah benda yang sama, jadi saya boleh kasih ringkas. K saya sekarang adalah negatif Q1. Kenapa negatif? Sebab charge dia negatif di sini. Dibahagi dengan R, jarak di antara Q1 saya ke point A adalah D. Tambah dengan Q2 saya adalah positif, jadi saya kekalkan dia sebagai positif. Dibahagi dengan jarak daripada Q2 saya ini ke point A juga D. Okay? So, the rest kamu tinggal substitute saja. K ini adalah nilai constant. Ini adalah nilai 15, tolong tukar kepada SI unit, ini nano.
So Q2 adalah 27, tolong tukar juga kepada unit. Dan untuk mencari D juga kamu diberi 2 cm, tukar juga kepada SI unit. So kamu akan dapat penjumlahan V kamu sepatutnya equal to this answer. Saya tidak jawapan di sini. So jawapan kamu sepatutnya adalah positif 5.39 kilovolt. Kenapa positif? Sebab kalau kamu perhati di sini, kamu punya Q2 kamu yang 27 itu lebih besar daripada saya punya Q1. So itu yang saya dapat positif. Okey, boleh untuk soalan A. Now soalan B, saya disuruh mencari juga nilai V, tapi ini kali pada point B. Sini di B. So masih menggunakan rumus yang sama, rumus this one sebenarnya. Saya masih menggunakan rumus ini. Beza dia sekarang, R saya ini bukan equal to D saja lagi. Okay? So sekarang R saya itu, sebab kalau kamu perhati, saya punya poin sekarang di sini. So R saya sekarang adalah D over 2 di sini dan D over 2 di sini. So di sini sekarang, D saya adalah bahagi 2, ini adalah bahagi 2. Okay? Which is 1 lah. 1 centimeter. So, substitute sekali lagi step yang sama. So, delta penjumlahan voltage kamu atau potential difference kamu di point B ini adalah equal to 10.8 kilovolt. Okey, boleh faham Roslena? Yang lain boleh? So, soalan 3 sebenarnya saya sengaja skip sebab dia very simple. Kamu hanya direct guna equation sahaja. Okey, ada soalan setakat ini. Miss kena tunjukkan simbol plus, kalau tidak tunjukkan, maksud kamu plus itu di dalam jawapan, tidak perlulah. Kalau negatif saja, dan negatif sajalah. Okey? Kalau contohnya, soalan Syafiza ni, kalau contohnya, jawapan potential difference di sini, dalam kes ini dia positif kan? Dalam skema memang kami sengaja simpan positif. Tapi kalau kamu tidak mau simpan positif pun tidak masalah. Tapi let's say jawapan saya negatif, then kamu kena simpan negatif. Ha? Dia tidak sama macam electric field dan juga potential electrostatic forces. Yang ini saya cerita tadi. Benda ni. Okay? Ini dua benda, dia sentiasa dalam keadaan positif dan negatif. Dia berada di dalam keadaan, ini dua benda, dia akan sentiasa berada di dalam keadaan positif, kecuali kalau electrostatic force itu salah satu itu lebih besar berbanding yang salah satu, ataupun electric field itu lebih besar daripada the other one. So kamu akan ada negatif nilai. Okay? So these two sebenarnya akan sentiasa positif as long as kamu punya force itu tidak lebih besar daripada the other force, ataupun electric field kamu tidak lebih besar daripada the other electric field. Tapi kalau electric field kamu itu lebih besar, then kamu akan wujud negatif di sini. Okey, boleh. Tapi bagi potential difference, kamu memang ada negatif dan juga positif. Right. Menjawab soalan kan, Syafiza? Okey, ada soalan lain lagi yang saya perlu, atau query lain lagi. Tidak semestinya soalan ini ya, chapter ini pun boleh. Okay? Saya tidak akan bincang soalan capacitance yang bahagian ni. Ni yang sambung-sambung. Saya rasa kamu tidak masalah ini. Kamu faham macam mana buat resistor, kamu boleh buat capacitor sebenarnya. Beza dia, rumus untuk capacitor akan berbeza daripada rumus resistor lah. Tolong bezakan capacitor dan juga resistor, penjumlahan resistor dan penjumlahan capacitor untuk series dan paralel dia adalah vice versa. Okay? Apa yang saya cakap ini adalah benda ni. Di dalam resistor, kalau dia di dalam keadaan sesiri, penjumlahan dia adalah R, total dia adalah R1 plus R2. Plus bla bla bla. Kalau dia ada banyak lah. Dalam paralel pula, kamu punya penjumlahan R itu adalah 1 over RT. So, 1 over R1 plus 1 over R2. Bagi capacitance, ini terbalik. So, di dalam sesiri, capacitance saya adalah untuk equivalent 1C total equal to 1C1 plus 1C2 and bla bla bla. Tapi di dalam paralel,
C kamu total adalah C1 plus C2 and bla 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 lah. And then, dalam kes ini, saya perlu bimbang tentang I dan V. Dalam kes ini, saya perlu bimbang tentang Q dan V. Okay? Sebab dalam kes ini, saya tidak akan kisah tentang arah current, tapi saya bimbang tentang arah charge. Sebab charge itu yang berfungsi untuk mengangkut daripada satu terminal kapasitor saya ke satu terminal yang lain. Okay? So, saya tidak akan bincang soalan ini. Sebab ini, kamu boleh rujuk soalan video Madam Nazira juga. Okay, ada soalan lain. Apa maksud soalan Saiba? Maximum voltage 8B. Mana soalan 8B? 8B. Saiba sudah tengok video Madam Nazira kah ini? Saya tidak akan bincang kalau kamu belum tengok Madam Nazira punya video. Okay? Ini kamu disuruh mencari voltage maksimum saja. Voltage. Ini maksud dia macam ni. Mana sudah saya punya buat. Okay. Ini maksud dia, Saiba, saya disuruh mencari V apabila dua paralel kapasitor saya ada Q dia sendiri, ada Q yang mengangkut dan ada distance dia sendiri. So, berapa nilai voltage maksimum? Itukah soalan dia tadi itu? Berapa nilai voltage maksimum? Okay. Berapa nilai voltage maksimum yang perlu saya guna atau perlu saya konekkan pada kapasitor ini kalau kapasitor saya sekarang disalut dengan something. Okay? Kapasitor, untuk pengetahuan kamu, sifat kapasitor, dia boleh disalut. Maksud disalut di sini, macam mana mau cakap? Saya salut tiang ataupun permukaan kapasitor ini dengan something supaya charge saya bergerak lebih laju, hence electric field saya akan bertambah. Ataupun untuk menambahkan lagi, saya akan tambah something di tengah-tengah, insert something di tengah-tengah. Okay? Ini dipanggil sebagai dielectric. Kalau saya tambah satu benda di tengah-tengah, di mana benda ini memangkin pergerakan charge supaya electric field saya tinggi. So, dalam soalan 8 itu tadi, kamu diminta untuk mencari berapa nilai V yang saya perlu letak di sini sebagai power supply supaya bila saya punya kapasitor ini, even saya salut dia sekalipun, saya lindung dia dengan something, nilai electric field yang dihasilkan itu tetap sama. Itu adalah kehendak soalan B. Okay? So, saya tidak akan bagi jawapan untuk ini ya. Boleh kan, Saiba? Okay. So, faham kan apa kehendak soalan? Yang penting kamu faham itu kehendak soalan. Right. Ada soalan, okay. So, ada soalan lain lagi, yang lain? Kekeliruan untuk chapter ini. Kita ada 17 orang sekarang. So, yang lain tiada soalan. Chan? Yang baru masuk, yang lambat masuk itu ada soalan setakat ini. Siapa yang very latest tadi masuk? Daina kah itu? Hikmah? Okay. Right. So, tiada soalan setakat ini. Kalau tiada soalan, boleh kami kalau saya anggap bab 9 related dengan bab 10. Yes, very related sebenarnya. Okay. Soalan Saiba, boleh tidak dia assume soalan chapter 9 dan 10 very related. Dia bukan, kamu tidak payah anggap. Dia memang very related pun. Beza dia di soalan di chapter 9 kamu banyak bercerita tentang electrostatic forces dan juga electric field. Bila dia bercerita tentang electrostatic forces, dia adalah interaksi antara dua charge itu sahaja. Okay? Now, sekarang saya mau bincang secara ringkas. Apa beza di antara chapter 9 dan juga chapter 10? Okay? Di dalam chapter 9, kamu banyak bercerita tentang interaksi dua charge. Okay? Saya bercerita tentang Q saja. Apa jadi sama dua Q ini? Apa jadi apabila saya hanya ada satu Q saja? So, bila saya ada satu Q saja, kalau saya sambung dia dengan power supply, saya ada electric field.
Electric field saya dihasilkan kerana sifat charge ini sendiri. And then, kalau charge ini berinteraksi dengan charge lain, dia ada satu interaksi dipanggil sebagai forces. Kenapa ada forces? Sebab dia masing-masing ada charge sendiri. So, dia masing-masing ada dia punya sifat dia sendiri. So, bila dia bergabung dengan orang lain, of course, dia berbeza. So, itu yang ada forces sendiri. Di dalam chapter 10 pula, saya bawa ini sifat-sifat ini tadi. Apa jadi kalau charge ini tadi yang ada sifat forces, ada sifat electric field, saya kasih gerak. Now, sekarang pergerakan dia bukan interaksi dengan charge yang lain sahaja, tapi sekarang dia berinteraksi pula dengan plate. So, dalam case ini, dalam chapter 10, plate kamu adalah capacitor. So, apa jadi kalau Q saya yang tadi itu, sebab ini plate kan, Q saya di permukaan ni. Q. Sebab ini adalah konduktor kan. So, Q saya semua di sini. Kalau saya tidak sambung dia dengan power supply, dia berada di dalam keadaan tenang. Dia tidak bergetar pun. Tapi bila saya sambung dia dengan power supply saja, dan Q saya di sini akan bergetar. So, getaran ini tadi akan membuatkan Q saya itu tadi akan bergerak. Bergerak. Dia bergerak pergi sebelah. Dan pergerakan ini tadi akan menghasilkan satu lagi yang dinamakan sebagai electric field. So, electric field ini tadi juga akan mempengaruhi saya punya potential difference di sini. Oke? Dan memandangkan charge saya di sini sekarang, dalam case ini, dia bergerak dari satu point kepada satu point. Di mana dalam case ini dia ada distance. So, saya tahu charge saya buat kerja, sebab dia bergerak dari satu point kepada satu point. Dan itu yang dalam chapter 10, kamu ada sudah kerja pula. Dan bila sudah ada kerja, of course dia akan menghasilkan, sama ada dia menghasilkan potential energy, atau dia memerlukan potential energy untuk buat kerja. So, itu yang wujud lagi satu subtopik, yaitu potential energy. So, dua benda ini sebenarnya sangat related. Ini adalah basic dia. Kalau ini adalah satu pokok, ini adalah satu pokok yang besar. Bawah ini adalah chapter 9, root dia. Dan chapter 9 itu saya bawa naik ke atas pokok dengan dahan-dahan dia. Dahan-dahan ini sekarang adalah chapter 10. Okey, menjawab soalan kan? Saiba itu kan soalan tadi. Okey. Alright, so faham sudah kan kaitan di antara chapter 10 dan juga chapter 11? Kalau kamu sudah belajar chapter 10 dan chapter 11, chapter 9 dan chapter 10. Chapter 8, kamu tidak banyak kaitan sama chapter 9 dan 10 sebenarnya. 8 kamu banyak belajar tentang nuklear fisik sahaja. Okay? Tapi 9 dan 10 dia adik-beradik. Bukan adik-beradik, anak-beranak. Okay? Sama macam soalan chapter 11 dan 14. 11 dan 14, dia pun adik-beradik. Tapi adik-beradik ini, dia tidak sama dengan case chapter 9, 10. Chapter 11 dan 14 adalah dia adik-beradik yang dipisahkan. Dia bermusuh akhirnya. Dia mula-mula adik-beradik, dia bermusuh pada akhirnya. Itu adalah 11 dan juga 14. Okey, so itu sahaja untuk hari ini. Kalau tiada sebarang soalan, then